Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anis Nur Afika binti Muhammad Khairuddin, wartawan Belkom SK Beladau Kolam. Pada hari ini diadakan Majlis Pelancaran Sambutan Bulan Kebangsaan peringkat SK Beladau Kolam. Antara aktiviti yang diadakan ialah bacaan sajak, nyanyian lagu patriotik dan ucapan perasmian oleh Tuan Guru Besar. Sepanjang bulan kebangsaan ini juga, beberapa aktiviti telah dirancang untuk menyemarakkan lagi semangat patriotik di kalangan murid-murid. Good evening.